Okay. So, bila dia kata sini, nampak ke? Nampak ke? Tapi nanti kau sengit. Kan? Okay. Tangan cikgu pula. Okay. Tak apa, nanti boleh rotate. Okay. Contoh kan. Tadi awak kata kat sini cos kan? Sini tangent. Sini sine. Sini oh. Ni cikgu cuba kan, sebab cikgu tak revise lagi macam mana nak explain. Okay. Kan kalau awak kata dekat kawasan ni jatuh sini theta. Right? Sini theta. Satu ni theta dua. Yang theta dua ni, contohlah cikgu bagi negative pi over 3 lah. Yang ni pi over 3. Positif kan? Ni negatif. Okay, bila ni negatif pi over 3. Okay, cikgu buat cos. Yang ni tadi cikgu tak explain. Cikgu cut dari yang ni. Dalam video ada. Satu eh. Cos negative pi over 3. Kawasan ni. Kan cikgu cakap, kita terus tentukan kan? Kat sini cos kita positif, betul? Kita dah boleh buang benda ni. Sama dengan cos pi over 3 kan? Sebab sini cos pi over 3 pun dapat positif. Betul? Ha, sini pun akan dapat positif. Sama. Lepas ni kat kuadran tu boleh tukar positif. Kan sebab dia akan jadi positif lah. Sebab dia kuadran kat sini cos kita memang positif. Okay, kan ada. Tengok balik. Ada even function, odd function. Terigu. Okay. Kalau sine pi over 3. Yes, awak akan dapat positif. Tadi pi over 3 set 3 over 2. Kan? Ni 1 over 2 kot tak salah. Sin pi over 3. Akan set 3 over 2. Bila cikgu kata sin negative pi over 3, dia duduk kuadran mana sekarang ni? Kuadran 4. Kuadran 4, sin dia negatif kan? So, awak buat negatif sama dengan sin pi over 3. Isn't it? Akan dapat negative set 3 over 2. That's why bila sin negatif keluar, dapat yang tadi. Cos tak payah. Sebab dia dekat bawah ni. Nampak? Ni akan jadi cos negative theta sama dengan cos theta. Yang ni sin negative theta would be negative sin theta. Same goes to the tangent lah. Tangent negative theta sebab kat quadrant ni dia negative. So akan jadi negative tangent theta. Faham? Jangan tanya cikgu kalau kat sampai ke sini. Dia akan jadi juga. Dia akan jadi juga. You akan nampak. Okay, nak tengok satu contoh. Contoh eh. Dia akan jadi 2 pi over 3. Negative 2 pi over 3. Sini reference angle dia mestilah jadi pi over 3 kan? Okay. So bila cikgu cakap tangent negative 2 pi over 3. Look, you jatuh kat kuadran mana? That's why kuadran menentukan kuadran tu nombor 1. Jatuh kat kuadran mana ni? Tangent. Ha? Tangent. Kat sini kan kuadran 3. Kuadran 3 tangent positif. Okay. So, ini akan jadi sama dengan tangent pi over 3. Cikgu tak letak negatif sebab dia kat kuadran ni. Betul? Ataupun kalau nak buat satu-satu jadi ni, contoh. Ada student dia confused. Kenapa yang ni positif pula cikgu? Sekarang ni negative 2 pi over 3. Ni pi over 3. So it's different. Ni kan theta dia sama. So cikgu buktikan. Ni akan sama dengan negative. Kalau cikgu pakai formula ni. Negative tangent 2 pi over 3. Right? Okay. Negative tangent 2 pi over 3. Tangent 2 pi over 3 duduk kat sini tau. 2 pi over 3 kat sini. Betul? So mestilah ni akan dapat negatif. Negatif. Value dia. So akan sama juga. Akan jadi pi over 3. Reference angle dia. Can you see? Okay. Ni sama dengan negatif tangent pi over 3. Negatif-negatif. Nampak tak? Dia redundant jadi kita kat situ. Faham? So tentukan dia duduk kat kuadran mana. Dah ketuk.